Beri ya. Pagi ni kita nak menjenggo dengan sifu kita. Mantap, mas bro. Guys, jangan lupa guys subscribe One Go Fishing. Ianya gratis guys. Morning. Kita bersama dengan sifu kita mencari jenggo, jenggo di Sungai Kepong. Semoga kita dipermudahkan, dimurahkan rezeki insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Murahkan rezeki kami ya Allah. Limpahkanlah kami dengan rahmatmu ya Allah. Sepit biru. Kiri kanan. Oh, nak double strike. Dapat dulu je. Dapat sepit. Putus. Kasar sangat ni. Nimbatnya. Kasar sangat nimbatnya ni. Alhamdulillah. Sangkut. Aduh, merakam, tengah merakam dia makan tadi tu. Aduh. Kali sangkut pula guys. Guys. Alhamdulillah. Karan guys. Naik dah. Aduh. Makan lagi belakang guys. Belakang makan guys. Allah. Makan guys. Allahu Akbar guys. Guys. Ini dia guys. Alhamdulillah guys. Tolong cabut guys, tak reti guys. Allahu Akbar. Nak pegang tak reti guys. Dia sepit tangan kan? Pegang sepit dulu. Okey. Aduh. Kena guys. Aduh, sakit guys. Okey, macam tu. Okey. Alhamdulillah guys. Guys. Kasar. Good size. Kiri kanan mas bro. Good size mas bro. Alhamdulillah mas bro. Apa? Kuning. Ini dia Musang King. Barang ni
Ada barang mas bro. Ada barang mas bro. Kasar mas bro, kasar. Mas bro. Ya, mas bro, strike mas bro. Mas bro, itu dia mas bro. Mas bro, ujung. Oh ya, strike lagi mas bro. Strike lagi mas bro. Tu apa tu? Tau jantung makan kan. Jadi jangan lucu. Mas bro, kanan, kanan sekali. Kanan sekali mas bro. Aduh mas bro. Aduh. Ho, satu. Nanti lebih sini, lebih apa? Satu astro. Orang boleh main bola kat sini.